Awak suka saya tak? Nak kahwin dengan saya tak? Nak. Alkisah, jejak ke bandar kahwin dengan gadis kampung. Tapi, mak mertua tak suka rupanya. Kau datang dari kampung mana ni, ah? Boleh ke mereka tangani semuanya? Saya duduk je sini. Mana tahu kot. Satu hari nanti Umi boleh terima Tira. Kek Batik Cheese Leleh, Isnin ini 8.30 malam dalam Skrin di 9.